Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Okey, baik. Sekarang ni adalah musim kedua lah. AJ baru start buat Jalan Seram. Dah 10 bulan, hampir 11 bulan AJ berhenti daripada buat Jalan Seram. Ini adalah episod yang pertama lah untuk musim kedua ni. Jadi sekarang ni AJ dalam perjalanan untuk menuju ke jalan daripada Kuala Kangsa. Jalan apa? Manung lah. Ya, Manung. Panggil Jalan Manung. Jalan Manung. Parit lah senang. Jalan Parit lah, Jalan Parit. Okey, Parit Manung tu untuk menuju ke Parit kan? Ya. Untuk menuju ke Parit. So dekat jalan tu memang sebelum ni FJ ada mention berkaitan dengan kisah seram yang ada dekat jalan tersebut lah, iaitu kisah seram yang dia nampak restoran, dia berhenti kat restoran tu, lepas tu makanan dia jadi cacing. Kalau korang perasan lah episod yang sebelum ni. So sekarang ni AJ pun tak nak cakap banyak. Kita terus je jalan, pergi jalan tersebut untuk kita tinjau akan benar tak ada macam restoran yang orang nampak tu, ataupun keadaan jalan tu seram seperti orang ceritakan. Jadi jom lah kita terus pergi pada jalan tersebut, okay? Okay, kita jalan sekarang ni, baru nak start. Sekarang ni AJ berada dekat Kuala Kangsa. Kami nak masuk jalan tu lah, jalan Parit tu. Ni pun hujan menitik-nitik . Okey, baik. Malam ni FJ jadi penumpang saja. FJ tak jadi driver, tapi bagus juga. Lama dah FJ memang nak jadi penumpang, senang nak pegang kamera, lepas tu nak arahkan ke arah kiri kanan jalan kalau nampak something yang pelik-pelik ke apa kan. Dan malam ini FJ ditemani oleh Apek Kuban. Okey, identiti dirahsiakanlah. Bagi yang kenal, kenal lah, tapi yang tak kenal, identiti FJ akan rahsiakan sebab saudara Apek Kuban ni beliau minta supaya identiti beliau dirahsiakan. Beliau tak nak dikenali lah kalau boleh. Jadi kita layan saja. Okay, malam ni hujan. Sagi bila masuk jalan tu baru AJ cerita. Kisah kat Jalan Mandung ni ada tahu tak? Ke memang tak tahu apa je yang redah? Tak pernah baca. Lalu saya kalau redah pun tak tak pernah baca apa. Tak pernah baca pun. Okay, sekarang ni kita santai jalan. Nanti dah masuk jalan tu barulah kita start cakap lah, start respon. Sekarang ni korang layan je dulu. Okay, baik. Sekarang jam menunjukkan pukul 12.25 minit malam. Ini daripada telefon FJ. So kita nak go on masuk jalan yang Jalan Manung ke Parit lah. Parit Manung daripada Kuala Kangsa . Okay, bismillahirrahmanirrahim. Belum masuk lagi kan jalan dia? Tapi jadi jalan dia ni. Lagi berapa kilo? Kalau nak ke Kampung Boya tu 6 kilometer. Kampung Boya tu baru start? Kampung Boya tu dia baru start. Okay. Baru kata jalan dia gelap. Kiri kanan tu. Kan ni dah jalan dia tapi masih kawasan perkampungan ni. Ini jalan kan. Oh, ada jalan dia dah ni. Tapi kawasan masih kawasan perkampungan lagi lah. 42 kilometer. Okay, ni dah jalan dia dah masuk dah. AJ pun tak berapa sure sangat pasal tak pernah lalu langsung jalan ni, cuma tengok melalui map je. Jadi AJ tak pasti apa yang ada dekat kawasan sekitar ni lah. Dan sekarang ni kita dah masuk jalan dia, dan sekarang ni masih di kawasan perkampungan lagi. Ada taman, ada rumah dan sebagainya. Nanti di hadapan sikit baru akan kawasan gelap lah. Tapi ni dah masuk jalan dia lah ni, Jalan Manung. Dia ada dua jalan, satu yang belah kanan, satu yang belah kiri. Kami ikut jalan yang belah kiri. Nanti dia lalu ni kan, rentas apa? Dabur Raya Plus kan? Belah bawah nak lalu. Tengok map ada Sungai Perak. Ada Sungai Perak atas di bawah dia. Okey, FJ tak nak cerita apa-apa lagi sebab kita masih dekat kawasan kampung, perumahan dan sebagainya. Nanti bila dah sampai betul-betul jalan tu gelap, baru FJ akan mula cerita. Sekarang ni kita dah masuk. Kan ni jalan dia. AJ rasa masuk dah ni. Okey, ni lah kita dah masuk jalan dia yang gelap. Tadi kawasan masih kawasan perumahan lagi. Sebab AJ tak pernah lalu jalan ni. Malam ni pun buat secara terkejut-kejut sebab tak rancang nak lalu jalan ni pada asalnya. Jadi bila dah lalu ni, kita orang go on je lah. Jadi tak berapa nak baca sangat. AJ tak riki.
Takkan keadaan jalan ni di Google Maps ni main redah ni. Main terjah. Tapi tu orang kata kalau yang main terjah tu yang yang jadi sesuatu tu. Tu yang kita apa, pengalaman tu kita ambil daripada pengalaman orang, kita implement kan waktu kita buat rakaman ni. AJ punya style memang AJ takkan pergi Ricky dulu ke apa ke, style AJ macam tu lah. Selalunya memang main redah lah. Okay, ni jalan dia lah, jalan yang kita dah start nak pergi ke Parit, melalui tepi Sungai Perak kan, melalui tepi Sungai Perak nanti. So jalan ini dikatakan rare. Tak ada orang lalu, dan seperti yang korang nampak pun di bahagian hadapan ni tidak ada kenderaan, dan di bahagian belakang pun AJ perhatikan tidak ada kenderaan juga di bahagian belakang. Hanya kereta kami saja yang melalui jalan ini. Sekarang dah pukul 12:30 malam. Dan bila jalan ini tidak dilalui oleh orang, kemungkinan orang cubalah untuk elakkan daripada melalui jalan ini lah. Tapi kita saja je try test untuk merasai dan menikmati keadaan jalan ini pada waktu malam. Kat sini banyak papan tanda . Banyak papan tanda jalan dekat sini. Dilarang memotong dan sebagainya. FJ tak pasti kiri kanan ni, sebab macam FJ cakap lah dalam video, pengalaman ni betul-betul kalau korang jalan lalu waktu malam, bahagian kiri kanan korang takkan sure benda apa, sama ada hutan ke ataupun kelapa sawit ke. Tapi FJ tengok daripada FJ punya pemandangan ni, FJ nampak hutan lah belah kiri dan juga belah kanan jalan ini. Kadang-kadang kelapa sawit, kadang-kadang ladang getah. So kena tengok betul-betul. So apa yang FJ nampak sekarang di bahagian kiri kanan ini adalah kawasan hutan lah. Okay, depan ni ada kereta. Hujan eh malam ni, hujan. Sekarang ni musim hujan. Kereta tu pun bawa slow. Bukit lah. Kereta tadi bawa slow sebab dia naik bukit. Selalu kalau macam FJ punya pengalaman lah, jalan-jalan macam ni, orang akan bawa laju. Ni ada motosikal satu. Mungkin orang yang kerja dekat R&R pun laluan balik. Sebab nanti kita akan jumpa R&R Sungai Perak dekat belah kanan, belah bawah. Sekarang tak jumpa lagi rasanya R&R tu. So mungkin bila korang nampak ada motor tu apa semua, orang yang mungkin pekerja dekat R&R ke apa ke, balik kerja lah. Sekejap lagi kita akan sampai. Ni saya set Kampung Buaya. Ni Kampung Buaya. Okay, sekarang ni kita sampai dekat Kampung Buaya. Ni Kampung Buaya. Papan tanda nampak belah kiri kan. Ni Kampung Buaya. Kawasan yang kurangkan laju. Dan dah dekat lah ni dengan yang dia cakap tadi. Bawah ada R&R ni, R&R Sungai Perak. Okay, kalau kawasan ni ada perumahan, ada kampung. FJ akan respon setiap apa yang FJ nampak. Okay, FJ akan respon setiap apa yang FJ nampak. So tadi jalan gelap, hutan kiri kanan. Lepas tu sampai kat sini, kat Kampung Buaya tadi, dia ada kawasan FJ nampak rumah orang kampung. Lepas tu ada lampu jalan dekat sini. Jadi ini antara jalan yang agak rare jugalah untuk dilalui, berbanding dengan belah kanan tu, belah kanan Manong tu, jalan Manong tu katakan banyak perkampungan. Kat sini dikatakan banyak kawasan hutan lah berbanding yang belah kanan. Dia ada dua jalan. Ni kereta, tiga kereta konvoi. Kalau korang nampak kereta konvoi ni adalah perkara biasa lah. Kalau lalu jalan seram ke apa ke, kalau ada kereta yang daripada arah belakang, mereka akan ikut. Tapi itulah satu, kadang-kadang kita akan terfikir takut penjenayah ke apa kan. Kita kena tengok juga keadaan itu.
Tapi biasanya orang yang nak berkonvoi ni, bila dia tengok di depan dia ada kereta, dia akan cuba follow lah. Bukan sebab dia nak melakukan jenayah, tapi dia lebih sebab kepada untuk menemani dia melalui jalan seram tersebut lah. Ini pengalaman FJ. Benda kereta konvoi ni perkara biasa. Okey, dekat bawah ni rasanya Arena ni. Okey, ini punya maps kat belah bawah, belah kanan. Nah, belah kanan. Okey, belah kanan ni ah tu. Korang nampak dalam kamera tu ada Petronas Sungai Perak. Dia ada Petronas Sungai Perak. Meriah juga ni. Mahala Utara. Mahala Selatan. Mahala Selatan belah kiri ni. Okay, depan ni ada penunggang motosikal lah. Macam dia cakap, kemungkinan baru balik kerja dan sebagainya. Biasa ni. FJ, yang orang kata seram tu tak pasti kat mana, pasal tak pernah lalu lalu jalan ni dan tak tengok. Main kedah malam ni, tak dan tengok kat mana, yang mana satu. Kawasan gelap dia pendek lah pun. Oh, kawasan gelap pendek? Tu tadi pendek lah, yang di sebelum kampung. Yang depan ni ada kawasan gelap lagi? Bawah malam. Sebab tak pernah lalu kan? Apek Kuban pun dia kata dia tak pernah lalu jalan ni dia. Sebab tu dia nak try lalu malam ni juga. Sebab dia tak pernah lalu, AJ pun tak pernah lalu. Jadi dua-dua tak ada pengalaman. Kami tak tahulah, kadang-kadang siang okey lah nampak biasa. Bila malam, korang tak tahu depan tu ada kampung ke, ada lampu jalan ke, kawasan hutan ke, tak ada orang ke, yang tu kita kena lalu dulu baru kita boleh cerita. Sekarang ni masih ada kawasan perkampungan lagi. Okay, ada kawasan perkampungan lagi. Tak payah cek kampung apa ni. Macam orang nak sampai parit tu ada 30 kampung km. Bang Pekan. Kampung Bang Pekan kot ni. Mungkin depan ada lagi ekor. Kalau ikut kan, okay, kita masuk balik kawasan gelap lah. Tadi Kampung Bang Pekan, daripada map ni je baca. Sini pun masih ada kawasan kampung ni lah. Depan nanti akan jumpa Kampung Senggang. Maksudnya jalan ini banyak kawasan perkampungan eh. Banyak kawasan perkampungan. FJ ingat dia jalan yang tak ada perkampungan. Tapi bila lalu malam ni baru kita jelas lah bahawa jalan ni ada kawasan perkampungan dan sebagainya. Daripada belakang tak ada kereta. Okay, ni kawasan Kampung Senggang FJ rasa ni. Kampung Senggang. FJ tengok maps kan, kalau tersalah minta maaf lah, sebab FJ tengok map Kampung Senggang. Tapi FJ sendiri pun tak pasti kampung apa kat sekarang ni. Lepas tu depan ada motosikal tu lah. Mungkin baru balik kerja daripada kawasan Arena Sungai Perak tadi. So buat masa sekarang ini boleh dikatakan masih belum ni lah. Maksudnya belum jalan yang agak rare lah. Cuma orang ada mention kat AJ ada satu kawasan tu. AJ cuba untuk tengok lah kawasan tu kalau betul lah macam orang cakap. Tapi AJ tak nak cakap sekarang. Nanti kalau dia jumpa tempat tu, boleh AJ cakap. Okay, ni jalan ni gelap sikit lah. Maksud jalan ni gelap sikit. Belah kiri kanan ni hutan lah kot, pokok-pokok sebagainya. Okay, jalan dia berbukit-bukit eh. Jalan dia berbukit-bukit. Tapi dia macam banyak lampu jalan lah. Dia macam kawasan dia rare, lepas tu korang akan jumpa lampu jalan. Rare, korang akan jumpa lampu jalan. Macam tu lah.
Okey, Kampung Senggang. Ha, ni kawasan Kampung Senggang. Kat depan sana dia nampak guruh lah. Sekarang ni musim hujan. Ha, tu guruh. Musim hujan. Alhamdulillah lah malam ni kita orang lalu dekat sini tak hujan. Sebab kalau hujan dia, kalau untuk rakaman tak apa-apa, cantik lah. Asalnya nak pergi jalan lain, tapi tengok jalan tu macam hujan, kami pergi jalan sini lah, jalan Manong ni. Tapi ada lampu jalan. Ha, kawasan kampung ni kalau siang ni meriah rasanya. Sebab malam pun nampak macam meriah. Ada lampu jalan dan sebagainya. Okay, sekarang dah pukul 12.41. Tu bila nak drive seorang payah, pasal ha, kalau kamera termati pun kadang kena dua orang juga lah. Satu kena tengok kamera. Sekarang ni AJ pegang kamera, kadang-kadang kamera terpadam sendiri tau. Lepas tu kalau orang kata AJ pergi seorang lah apa lah, bukan apa, payah kau nak rakam tu, nak drive lagi apa semua. Okay, ni kita masuk kawasan hutan. Agak rare eh, pokok-pokok belah kanan, belah kiri. Tapi belah kiri ada kawasan rumah. Lepas tu gelap, ha, ladang getah belah kiri. Okey, santai ya. Kalau ikutkan ni tengah bulan, jadi kita bulan mengambang kot. Tapi gelap ni. Mungkin sebab awan tutup. Tapi jalan dia okey lah, jalan dia. Tak adalah macam berlubang-lubang teguk apa. Macam okey lah, rasa smooth lah juga. Alright, kawasan bukit. AJ kalau korang tengok tak pastilah dalam kamera, tapi AJ nampak langit dia macam, walaupun awan gelap tutup, tapi nampak dia terang lah. Dia macam ada cahaya, cahaya bulan tu. Okay, ni guys, jalan dia semua kita lalu ni. Kiri kanan ni hutan. AJ tentang cerita yang ada kat sini, AJ cerita terus sebab tengah gelap kan. Tak adalah cerita apa sangat. Cumanya cerita yang berkaitan dengan dia nampak restoran tu lah. Tu yang AJ pernah buat video sebelum ni tentang cerita tersebut. Cerita tu keluar dekat M-Star. Jadi bila keluar dekat M-Star, AJ senang lah cari bahan tu. Dia nampak ada restoran yang agak meriah, so dia berhenti. Dia pemandu lori lah yang melalui jalan ini. Ni seperti yang korang nampak ni. Kita orang lalu tu macam ni lah keadaan dia. Yang pemandu lori tu terima. Okay, boleh dikatakan tak ada kenderaan lah. Yang tadi last motor tadi kan, last tadi motor tadi dengan kereta konvoi tadi. Lepas tu tak ada dah, daripada arah depan mahupun daripada arah belakang. Kami saja yang ada dekat jalan ni lah. So jalan dia berbukit. Korang jangan pelik pula kalau tiba-tiba kereta korang jadi slow ke apa. Memang dia naik turun bukit. Jauh lah. Oh, main-main ni lah. Kalau rasa something ke apa, abak lah. Maksudnya rasa pelik ke apa ke, abak. Sebab AJ tak rasa apa-apa. Tak apa, saya tak rasa apa-apa.
takut rasa apa lagi buat senyap lagi. Kalau rasa abang lah. AJ pesan ke Apek Kuban supaya kalau rasa pelik ke apa ke, bagi tahu lah. Sebab AJ sekarang ni masih keadaan normal lah. Masih keadaan normal. Tak ada rasa macam benda pelik-pelik ke apa, tak ada. Okay, ni jalan dia. Tanjung Belanja. So rumusan ni je, kalau korang nak lalu dalam ni waktu malam, fikir-fikir lah. Korang tengok video ni, korang fikirlah nak lalu tak lalu. Kalau nak lalu, terpulang pada korang lah. Tapi apa AJ rasa, AJ tak rasa apa-apa lagi lah. Kalau AJ rasa something, AJ akan beritahu. Maksudnya kalau AJ rasa something, AJ rasa korang elakkan lalu jalan ni ke apa, AJ akan beritahu lah. Tapi buat masa sekarang, masih tak ada lagi. Yang cerita seram dekat jalan ni, macam AJ cakap tu je, yang berkaitan dengan nampak restoran lah. Dia berhenti kat restoran tu, lepas tu restoran itu tidak ada. Okay, lepas tu mie dia menjadi cacing gitu. Korang tengok balik video cerita yang AJ cerita, nanti AJ bagi link. GPS signal lost. Telefon AJ kata GPS signal lost. Atas apa hati. First time ni rasa dengar GPS signal lost. Kalau tak ada tali, tak ada lain telefon ke apa ke, okey ni. Okey, pasal kau. Zekom pakai line apa? Mesis. Tuah selalu pergi mana-mana jalan, rare-rare semua pakai Zekom. Mesis kadang-kadang okey, kadang-kadang dia bila curuk-curuk dia hilang. Ada rumah belah kanan. Kawasan kelapa sawit eh, sekarang kita masuk. Tadi hutan. Lepas tu kawasan kelapa sawit, ni macam ada getah lah. Jom-jampur. Dalam getah campur kelapa sawit, pokok pisang pun ada tepi jalan ni. Okay, daripada depan ada kereta lah. Baru first time lah jumpa kereta pada arah depan. Ni pun satu ya. Mungkin dia pun jenis macam kami juga. Ni tak boleh duduk rumah malam-malam, kena jalan. Okay, teruskan lagi perjalanan. Ada kelapa sawit dekat sini. Dia FJ nampak kawasan kiri kanan ni disebabkan bantuan cahaya bulan yang masih ada lah. Masih ada nampak lagi lah cahaya bulan tu. Kalau mungkin cahaya bulan tak ada, AJ pun tak nampak apa kiri kanan ni. Maksudnya kau tentu gelap lah. Okay. Ni titi nak cross Pekan Manong. Titi nak cross di sebelah kanan ni. Oh, yang jalan sebelah kanan tu lah. Oh ni jalan ni lah. Yang jalan nak pergi sebelah kanan. Kita orang ikut sebelah kiri. Dia ada dua jalan. Dia lalu tepi sungai kan. Kalau korang nak lalu belah kanan boleh, lalu belah kiri pun boleh. Dia pun gelap. Tapi menurut apa tadi? Apek Kuban tadi, menurut Apek Kuban, dia kata belah kanan tu banyak kampung. Dia macam tak rare lah. Kalau nak rare, korang nak rasa seram, korang ikut jalan kiri ni. Dia macam kurang kawasan kampung lah. Tapi ada bangunan-bangunan, rumah apa semua. Ni ada kereta lagi lah. Okay, kalau belah kanan tu lebih meriah sikit lah berbanding dengan belah kiri. FJ tak pasti pasal tak pernah lalu dan FJ pun tak tengok map betul-betul. Hari tu FJ tengok map, masa ada cerita tu yang FJ cerita kan, FJ tengok macam tu lah. FJ tak buka Google Street, FJ tengok Google Map saja. Selalu macam kalau jalan FJ nak redah, FJ akan buka Google Street untuk lihat hutan ke, rumah ke. Dan ni jalan ni memang tak ada idea langsung pasal tak tengok. Okay, kita sekarang ada lampu jalan lah. Mana lah, dia kata ada macam kawasan perkuburan lama. Ni duk tengok. Kawasan perkuburan lama tu macam belah kiri ni lah, belah kiri FJ ni lah.
Tapi dia duduk Bukati tak perasan pula. Takut dia kecil ke apa, tak tahu pun tak lepas lagi ke tengok kadang. Kita orang kena tu kat situ. Kat sana kelabu? Ha? Kat cermin kat sana kelabu? Ay, dah tak, elok lah. Kelabu nak nak cuci tu. Dia kadang-kadang kabur daripada dalam. Dia masalah buat malam-malam sejuk pun semua. Dia kabur daripada dalam tak hilang apa. So beginilah keadaan jalan dia. Kita orang pun tak ready man, nak betul-betul lalu jalan ni. Kira macam outsider lah. Plan jom lalu jalan Bandung lah, macam tu lah tu jalu. Okay. Last minute, last minute. Last minute. Dan orang kata last minute tu yang kena ganggu apa semua. Kami akan buat cara macam tu lah. Kalau plan awal-awal apa semua, contoh AJ tengok ke apa kan, kadang-kadang dia jadi macam tak apa-apa nak ni sangat. Dia dah getah. Dia dah getah. GPS signal lost. Lawak kat telefon ni. Tak pernah tau. Pergi mana-mana jalan pun tak pernah lagi GPS signal lost. Ni jalan ni GPS signal lost. Ada ladang kot dalam kawasan ni. Kawasan-kawasan ladang ni. Ladang ayam ke. Okay, depan ada sebiji kereta yang bawa agak perlahan lah juga. Nah, dia macam ada kawasan proper sesan sawit ke apa. Okay, ada motosikal satu daripada arah hadapan. Okay, lampu putih. Ah, dia tak nampak. AJ kalau motor AJ suka tengok sama ada nak pastikan dia orang kampung sini ke, orang luar outsider ke, ataupun dia tu ATT ke, AJ akan tengok betul-betul. Nah, banyak kes kan cerita macam cerita-cerita seram kat jalan seram ni. Nampak motor tak ada muka lah, motor tak ada kepala lah, apa lah. Tu ya, kalau motor lalu memang AJ akan tengok sungguh lah. Tapi bila ada motor tu, orang kampung lah selalunya jalan-jalan sini. Kalau ada motor orang kampung, benda biasa lah. Orang tanya AJ mana AJ tak jumpa motor tengah-tengah malam. Jalan seram semuanya, hampir semua lah jalan seram yang AJ lalu akan AJ akan jumpa motor lah. Seorang-seorang SK Bekor. Bekor, okey, Bekor kot ni. Kita sampai kawasan Bekor. Okey, kita masuk hutan balik lah. Dia macam tu lah keadaan jalan dia. Kadang-kadang jumpa kampung, lepas tu jumpa hutan. Kampung balik, hutan balik, macam tu lah. Kalau korang nampak putih-putih tepi jalan dalam kamera ni pun semua, AJ ni sekarang nampak jelas. Sebab tu AJ cakap itu adalah daun pisang. Sebab AJ tengok kiri kanan ni, AJ pastikan kat korang kiri kanan tu daun pisang. Ni belah kanan ni ada warna putih, tu daun pisang eh. Okay, berkabus sikit lah depan ni. Okay, jalan depan ni dah mula berkabus. Dalam kamera nampak jelas, tapi pemandangan kita orang ni berkabus. Dalam kamera nampak sharp, pemandangan mata kita orang kabus. Okay, kita masuk jalan nak kata kelapa sawit. Kelapa sawit getah tak getah? Hutan ni ya. Getah. Kawasan getah. Masuk kawasan getah balik. Ni berkabus lah ni. Berkabus jarak penglihatan dalam 70 meter gitu. Ia bukan kabut tebal lah. Pun
Mungkin sebab hujan ni, lah ni kan hujan. Masuk ke kawasan jalan Kampung Mandah. Kampung Mandah. Kampung Mandah. Okey. Kalau ikut kan daripada map FJ ni dah nak habis jalan lah, lagi 10 km 13 km je tu. Sempadan daerah Perak Tengah. Ha ni papan tanda dia. Sempadan daerah Perak Tengah. So, santai saja malam ni eh, santai. Cuba korang mention kat FJ yang cerita yang orang nampak restoran tu kat minit ke berapa. Nanti korang mention eh, yang minit ke berapa yang orang kata restoran ataupun tanah perkuburan tu. Sebab FJ rasa dah lepas lah. Cuma FJ tengok kata tadi memang tak ada perasan restoran ke, tanah kubur pun tak perasan juga. FJ rasa macam dah terlepas tadi. Mungkin kalau sekali jalan macam ni tak berapa perasan lah. Nanti korang mention dekat minit ke apa-apa supaya senang kita buat reference. Orang lain boleh ambil pengajaran lah. Okay, jalan basah mungkin baru lepas hujan. So that's why berkabus. Kampung Chopin. Belah kanan Kampung Chopin. Kenderaan berat ikut kiri. Ha ni bukit ni. Ada papan tanda kenderaan berat ikut kiri. Kita akan naik bukit. Kampung Chopin kanan. Dalam map keluar nama Kampung Chopin kanan. Kawasan ni. Allahuakbar. Dorong mendaki tamat di hadapan. It's 6.4 kilometers. Turn left on 73 Jalan Baruas. Terus. GPS signal lost. AJ punya telefon ni pelik lah malam ni. Sebab tak pernah jadi tau. AJ selalu pergi jalan lagi terpencil daripada ni. Tak pernah dia sebut GPS signal lost. Malam ni ya GPS kena lost. 3 kali lah dia sebut. Dia tak dapat detect GPS. Okay, telefon ni kena tukar iPhone. Okay, kawasan bukit lagi. Jalan ni cantik lah juga. Tengah lalu ni sedap orang lah. Tak ada lubang-lubang. Kadang-kadang bila jalan rare ni, Allah, lubang boleh tahan. Tapi jalan ni okey. Tak ada kami langgar lubang apa, tak ada. Okay, Parit terus, Tanjung Belanja terus, Kampung Perah belah kiri. Dorong mendaki tamat.
mana Kampung Perah. Hai, Kampung Perah pun masuk dalam hutan. Masuk dalam lampu lah. Masuk dalam hutan? Tak nampak lampu apa. Dalam map tak ada. Tak naik? Tak ada. Tak ada nampak. Tadi nampak ada signboard Kampung Perah. AJ pun tengok ada kuat-kuat ada sempang apa. Ada sempang tadi. Tapi masuk dalam hutan. Gelap macam. Tapi dalam wave punya map tak ada. Dalam ni tak ada kan? Maps dekat Google tak ada. Dia ada signboard tadi. Ada simpang kan? Ha, ada simpang tapi dia macam masuk ke hutan. AJ pun dia tengok belah kiri tadi. Gelap semacam. Takkan kampung dalam hutan. Masuk. Okey, ada anjing banyak. Sedang melepek. Santai. Baring-baring di tepi jalan. Tapi anjing tu banyak ah. Kalau kau naik bicycle ke jalan ni, lah elok juga kalau anjing banyak tu. Okay, jalan hutan. Tapi yang ni hutan je. Tengok macam yang awal-awal tadi macam tebal sikit. Yang ni macam tebal lah juga. Tapi tak macam yang awal-awal jalan tadi lah. Tebal lah, kiri kanan tu. Macam ni nampak macam luas sikit. Nasib baik tak hujan lah malam ni. Kalau hujan lebat, tak apa-apa, clear lah. Tak apa-apa clear. Kira nasib baik hujan rintik-rintik je, jadi jalan mesti jelas lagi ya. Okey, ni jalan dia. AJ pun tak tahu nak simbang apa. Korang ada pengalaman yang bukan yang restoran tu, ada pengalaman lain ke? Korang boleh cerita lah dalam ruang komen ni. Rumah orang ke ladang ni? Ha? Ladang. Korang boleh cerita lah kalau korang ada pengalaman lain lah. Maksudnya gangguan lain ke apa kat jalan ni. AJ pun nak dengar lah. AJ tak adalah kata cerita yang korang cerita tak betul. Cuma AJ kena nilai balik lah. Sebab pengalaman orang berbeza setiap orang. Binatang Astaghfirullahaladzim. Rentuk. Tu ada coklat. Dah jalan ni. Aku rasa camping lah. Okay, kita orang pun dah nak ujung-ujung jalan ni je rasa ni. Dari ujung jalan lah. Lagi jumpa mungkin jalan utama lah. Yang ni masih jalan gelap lagi. Sehari sampailah ke jalan utama. Inilah jalan dia. Kita orang tak pernah lalu. Tapi jalan ni memang rasanya lori duduk lalu kan. Haa, lori duduk lalu. Sebab ada signboard apa, lorong mendaki kan. Lori guna jalan ni lah. Okey, kita orang dah sampai kat simpang 3. Kat map dia suruh belok kiri untuk ke Parit. Turn left
So kat sini FJ off FJ punya map. Sebab FJ buka map sebab FJ nak tengok kawasan apa. Dia beritahu kampung apa. Kilometers. You'll arrive in Parrot. Okay, kita tutup. Okay, jalan ni menuju ke Parrot lah. Okey kan dekat sini kan. Lagi okey okey okey. Ya, kadang-kadang kena rakam sampai berkabi. Lagi okey okey okey, tutup rakaman. Zam ada tapi. Ni pergi kat mana? Pekan Pekan dia ke apa? Saya Pekan Parit. Sekarang kita orang menuju ke Pekan Parit, tapi ni dah kawasan kampung lah. Kawasan yang ada rumah apa-apa. Tapi FJ tak nak matikan rakaman lagi. Saja kita jalan sebab habis. Dah betul-betul sampai ni, kita baru off rakaman sekejap. Gelap balik lah jalan. Sebab tak off record. Tapi ada rumah ni. Belah kanan ni ada rumah. Rumah cantik lah. Besar rumah. Guruh di langit eh. Tak pasti nampak tak dalam kamera cahaya dia tu. Papan tanda mana lusuh. Okay. You'll arrive in 300 meters. Sampai lah pekan ni. Okay, inilah pekan Pekan Parit. Ada bangunan, ada rumah kedai apa semua. Pekan biasalah, pekan kecil. Sampai dah. Okay baik, FJ telah pun tamat melalui jalan Manung ke Parit lah. Seperti mana yang korang tengok dalam video tadi. Itulah keadaan jalan dia yang bagi FJ agak sesuai untuk dilalui. Cumanya kalau korang tengok pada keadaan jalan tu, memanglah ada hutan dan sebagainya kan. Agak creepy sikit. Tapi kalau tanya FJ punya perasaan apa semua, tak ada perasaan langsung. Maksudnya tak ada macam rasa something ke apa ke yang pelik-pelik ke, tak ada. Dan FJ sendiri pun tengok kiri kanan, tak ada benda yang pelik lah. Atas bawah je tengok tadi, hutan semua je tengok, memang tak ada apa. Kecuali ada anjing lah. Ada anjing yang duduk kat jalan. Lepas tu dia punya map ni, tak tahu pasal apa, first time dia buat perangai. Itu lah kot gangguan yang alami. Yang Apek Kuban ada, ada rasa apa pak? Tak ada rasa apa. Jalan ni okay. Tak ada rasa apa. So itulah jalan dia, pengalaman kita orang. Dia pun tak nak ulang apa-apa. Tapi nanti kalau korang ada tahu kat mana kisah seram ke, ataupun memang pengalaman korang sendiri yang alami dekat jalan tersebut, korang boleh komen dekat ruangan bawah. FJ nak baca lah supaya kita dapat kongsi kan dekat kawan-kawan kita yang lain. Dan kalau boleh lagi bagus, bagi tahu minit ke berapa jalan tersebut yang korang mengalami gangguan tersebut lah. So sekarang ni FJ nak pergi ke satu jalan lagi. FJ tamatkan rakaman jalan Manung Parit ni dekat sini saja. Kita akan jumpa pada next episode yang seterusnya. Okay, Assalamualaikum, selamat malam dan jumpa lagi. Bye.